قولي شيء. شيء أبو. جفرن. بيبي مين جفرن؟ ك بابا شيء ك بابا مين جفرن شيء عن بيبي؟ Bolehlah, Wai. Apa saja untuk anakku. Tapi baby punya girlfriend boleh share dengan Baba tak? Ish, pelik bunyi dia. Boleh. Jangan. Kita barang terbalik, okey? Okey, macam mana? Kita barang terbalik. Okay. Baba, baby punya girlfriend Baba, Baba punya girlfriend baby. Macam mana Baba nak ambil girlfriend baby? Ambil je lah. Baby tu girlfriend Baba? Dia jamin.